لدي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اما بعد Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah puji dan syukur bagi Allah Subhanahu wa taala Tuhan sekalian alam. Pemilik, penguasa, pencipta dan pentadbir alam semesta. Dialah Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang maha agung, yang maha tinggi yang bersemayam di atas arasy Dialah Allah yang bersifat dengan sifat kesempurnaan yang tiada sesuatu pun yang setanding sebanding dan serupa dengannya. Selawat dan salam ke atas nabi junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga atas ahli keluarga baginda para sahabatnya dan para pengikutnya yang setia sehinggalah ke hari akhirat. Alhamdulillah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah kita bertemu sekali lagi pada malam ini berbicara dan berbincang pada perkara-perkara yang menjadi uh, nasihat dan panduan bagi kita dalam menghadapi ujian dan juga talbis iaitulah tipu daya iblis dan kadang-kadang kita sendiri tanpa sedar boleh terjerumus dalam kancah atau dalam lembah tipu daya ini kerana tidak sedar akan halusnya tipu daya iblis atau sebahagiannya jauh daripada petunjuk agama yang benar jauh daripada petunjuk sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga akhirnya mereka menyangka kebatilan itu sebagai kebenaran atau sebaliknya kebatilan kebenaran itu sebagai kebatilan sebab itu kita sangat berdoa kepada Allah dan memohon dari Allah azza wa jalla agar Allah tetap terus memberikan hidayahnya kepada kita ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا kerana zaman kita ni memang macam-macam kita perhatikan yang berlaku. Sehari dua hari ni viral tentang ajaran sihak tu. Eh, yang menyatakan Nabi Muhammad tu Allah, Allah tu Muhammad. Dan mereka ni tak tahu mari ke alik mana. Tapi menganggap itulah kebenaran. Padahal, dia adalah kebatilan dan mereka bersandar dengan hujah yang salah. Eee, tapi, guna ayat Al-Quran. Kul huwallahu ahad itu diterjemahkan sebagai, dia di situ Nabi Muhammad Allah yang satu. Akhir sekali, mereka menyatukan Allah dengan Nabi Muhammad dan menganggap Nabi Muhammad itu adalah jelmaan Allah Azza wa Jalla. Ini semua adalah kebatilan dan kesesatan. Yang mana lahir daripada kejahilan mereka terhadap nas-nas Al-Quran dan juga As-Sunnah. Beginilah cara tipu daya syaitan. Orang menganggap dia betul padahal dia berada dalam kesesatan. Ini paling bahaya sekali lah. Ini paling bahaya sekali. Kadang-kadang tipu daya ni tak sampai ke tahap tu. Tetapi mereka tipu macam kita sebut eh ada yang tipu sampai terkeluar daripada agama dan ada yang tipu syaitan tipu dia agar dia meninggalkan kefarduan ada yang ditipu sehingga melebihkan sesuatu yang kurang afdal dan meninggalkan sesuatu yang lebih afdal macam-macam cara dia nak tipu. Okay? Sehingga akhirnya, matlamat akhir, Iblis nak menjauhkan manusia daripada petunjuk agama yang benar. So, bagi yang kena tipu sampai terkeluar agama, ni musibah paling besar. Bagi yang tertipu sampai meninggalkan kewajipan, itu juga musibah besar. Cuma mungkin dia meninggalkan kewajipan atau melanggar larangan, itu dalam termasuk dosa-dosa besar. Sebahagiannya tertipu meninggalkan sesuatu yang lebih afdal dan me melaksanakan sesuatu yang kurang afdal. Ha, sebagai contoh, ditipu sehingga orang itu melazimi salat sendiri dan meninggalkan salat berjamaah. Ada yang ditipu sehingga melebihkan amalan yang sunat, meninggalkan amalan yang wajib dan seumpama dengannya. Jadi untuk itu kita sambung perbahasan kita dalam bab yang terakhir buku kita ni iaitulah Talbis Iblis terhadap orang awam atau bab sebelum terakhir lah bab dua belah dah kita ni bab tiga belah tu sikit dah tinggal eh, Talbis Iblis terhadap orang awam sehingga mengandalkan satu jenis kebaikan sahaja Maka surat 600 bagi satu cetakan dan cetakan yang satu lagi 506. Ada dua cetakan. Ha, dua je eh? Bukan tiga lagi. Dua. Ha, sama siapa? Pustaka Imam Ash-Shafi'i. Ha, ni sama. Buku ni sama. Ha. Sama. Tapi satu muka surat 600, satu muka surat 506. Baik, jumpa lah. Alhamdulillah. Harta kita tu sebab dia dah hafal buku ni. Talbis Iblis atas orang awam sehingga mengandalkan satu jenis kebaikan sahaja. Maknanya apa? Kita sambung. Talbis Iblis. Kalau nak pakai yang ni, nak ambil yang ni. Saya tak pakai ni. Talbis Iblis selainnya terhadap kalangan awam adalah membuat mereka mengandalkan satu jenis kebaikan serta menjadikan mereka tidak peduli terhadap segala apa yang dilakukan setelah itu di antara mereka ada yang berkata aku termasuk dari ahli sunnah dan ahli sunnah berada di atas kebaikan lantas dia bersikap pasif dan tidak berusaha menjauhkan diri dari kemaksiatan maknanya enggak oh dia kata aku ni ahli sunnah geng sunnah dah aku ni dia pun tengok orang yang tidak geng sunnah aku lebih baik daripada dia padahal yang tidak geng sunnah yang dia tengok tu orang tu semayang berjemaah lima waktu di masjid dia ni dok berharap dia geng sunnah tu kira baik lah tu Ini sebahagian daripada tal talbis. Sehingga menganggap apabila dia kata aku sebahagian ahli sunnah dan ahli sunnah ni berada atas kebaikan, lalu dia jadi pasif dalam bab amal ibadat. Dia kira bab sunnah dia pada apa yang dia bincangnya? Padahal di luar sana mungkin banyak lagi amalan sunnah yang dia sendiri jauh daripadanya. Jangan saya kata sebahagian daripada orang mungkin dia mengenal sunnah pada bab meninggalkan. Sunnah dia ke mana? Sebab dia tak baca kunu. Sunnah dia di mana? Sebab dia tak tahlil. Sunnah dia di mana? Sebab dia tak muayang solat-solat yang tidak ada dalam sunnah. Dia pada meninggalkan. Dan meninggalkan ni sifat dia mudah. Tapi bila sampai ke tahap bab melakukan mungkin pada salat berjamaah kadang-kadang dia ada, kadang-kadang dia tak ada. Orang lain puasa sunat isni Khamis, dia tak tak ada pula. Mungkin orang lain baca Quran tapi dia tidak juga. Tapi dia declare dan dia claim dia adalah sunnah. Pasal dia mengandalkan satu kebaikan sahaja. Apa dia kebaikan dia? Dia rasa dia adalah ahli sunnah. Ini sebahagian daripada bentuk tal talbis. Cara mengungkap talbis iblis tersebut yakni dengan mengutarakan kepadanya keyakinan adalah kewajipan dan menahan diri dari maksiat termasuk darinya. Hanya saja ia kewajipan yang berbeza. Maka satu sama lain tidak boleh saling menggantikan. Dalam perbahasan ini dia kata bersikap pasif dan tidak berusaha menjauhkan diri dari kemaksiatan. Dia kata dia ahli sunnah tapi dalam masa yang sama dia bermudah-mudah dalam kemaksiatan. Dia okay, bermudah-mudah dalam kemaksiatan. Jadi ini bentuk talbis. Sehingga cara nak merawat talbis ini kita kena kata bab keyakinan soal berpegang dengan nas-nas agama, bab akidah memang wajib. Tapi dalam masa yang sama meninggalkan kemaksiatan juga wajib. Melaksanakan kewajipan dalam agama juga wajib. Dan semua tu adalah kewajipan yang berbeza. Janganlah sekadar kita bersandar dengan satu jenis kebaikan dan kita membiarkan diri kita ada bergelumang dalam bab-bab yang lain. Ini sebahagian daripada bentuk talbis. Bukanlah kita nak kata kita kena perfect dan sempurna. Tetapi senantiasalah berusaha memperbaiki diri pada perkara yang semampunya kita berusaha menepati sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Sama halnya dengan pernyataan Rafidah. Rafidah kata, loyalitas kami terhadap Ahlul Bait nescaya membela kami kelak. Mereka berdusta kerana hanya takwalah yang boleh membela seseorang itu pada hari kia, kiamat kelak. Jadi geng Rafidah dia kata dia ni tak apa. Asal dia bergabung dengan Ahlul Bait, insyaAllah dia selamat. Buat dosa apa pun tak apa. Pada dia, bila dia sudah jadi Ahlul Bait atau Rafidah, dia bergabung dengan Ahlul Bait, Ahlul Bait boleh menyelamatkan dia. Andai kata dia tersalah. Begitulah juga talbis terhadap ahli sunnah yang sekadar berpada dengan manhajnya semata-mata ya, tak nak lah macam tu, akhlak pun fail ibadat pun fail apa lagi? fail bukanlah fail 100% tapi maknanya banyak dia tinggal dia sekadar rasa dia ni benar kerana dia bermanhaj ahli sunnah jadi kita nak, tak nak itu ter kita termasuk daripada golongan tersebut maka berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kadang-kadang sampai ke satu tahap uh, mereka tidak menilai satu uh, panggil ibadat-ibadat uh, hati itu termasuk daripada sunnah. Dalam bab tawakal, dalam bab qanaah, dalam bab tawaduk, dalam bab akhlak. Dan dia menganggap bahawa itu adalah bahagiannya ahli sufi. Padahal dia termasuk daripada sunnah. Cuma, kalau orang sufi itu buat, kita ambil buat cara benar seperti mana yang diajarkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Baik, yang seterusnya, talbis iblis terhadap kelompok ayyarin. Ayyarin ini ialah orang-orang yang tidak bekerja terhadap perampasan harta orang lain. Termasuk dalam kategori talbis iblis ialah talbisnya kepada kelompok ayyarin agar mereka mengambil harta milik orang lain. Kelompok ini dikenal dengan sebutan al-fityan yakni para pemuda. Mereka mengutarakan anak muda tidak berzina, tidak berdusta dan tidak juga melecehkan wanita. Namun mereka tidak menjauhi harta orang lain dan lupa membersihkan hati dari rasa dari sikap cinta terhadap harta. Tarikat mereka dinamakan futuwah. Futuwah ya. <tuhwah> Ni. Hmm. Futuwah yakni keperwiraan. Tatkala salah seorang dari mereka bersumpah dengan hak futuwah, maka dia pun tidak makan dan tidak minum. Mereka mengharuskan sesiapa pun yang hendak hendak masuk dalam kelompok ayarin untuk memakai celana panjang, ia ya, seperti kaum sufi yang memakai pakaian tambalan kepada murid yang baru bergabung. Okay. Ketika salah seorang dari mereka mendengar kata-kata dosa dari anak atau saudara perempuannya, dia tidak segan membunuh anak ataupun saudara perempuannya itu dan mereka berdalih bahawasanya tindakan tersebut dilakukan atas dasar futuwah yakni keperwiraan nah. baik nah, itu satu kelompok ya, yang mana mereka ni tidak bekerja disebut ayyarin tapi mereka sibuk ha, dengan tidak berzina tidak berdusta akhlak baik tapi dalam masa yang sama mereka tertipu dengan harta orang lain dia suka dia dah tak kerja, dia hidup di atas harta orang. Dia pergi mana-mana pun, dia mengharapkan sedekah daripada orang, infak daripada orang dan dia tidak bekerja. Dia tidak bekerja. Tapi dalam masa yang sama, mereka sangat-sangat rasa ada semangat keperwiraan, futuah yang ada pada mereka. Sehingga kalau anak ataupun adik dia ni melakukan satu dosa, mereka malah tidak segan untuk membunuh mereka atas nama ha, keperwiraan atau kelakian kerana dia menjaga ha, keluarganya. Baik, yang seterusnya talbis iblis terhadap orang awam sehingga bersandar pada ibadah sunnah dan menyia-nyiakan ibadat wajib. Jadi kalau sebelum ni kita ada cerita bab sufi bak tarekat, bak ahli zuhud, ni bak orang awam. Di antara bentuk talbis terhadap orang awam, macam kita dah sebut tadi, dia kempen benda sunnah, sehingga orang tu tinggal benda wajib. Contoh macam mana? Beberapa orang awam, ada yang mengutamakan amalan nafilah, sehingga melalaikan amalan fardu. Contohnya, Seseorang datang ke masjid sebelum azan dan mengerjakan salat nafilah. Namun manakala salat sebagai makmum, dia justru mendahului imam. Rajin bak salat sunat. Tapi bak belajar tentang ilmu fardu'ain, dia tinggal bukan sekadar kita kam dia tinggal benda yang wajib dari sudut tu ada juga setengah tu bangun semaya malam sampai subuh tertidur. Ha. Lepas tu buat, buat benda sunat, miss benda wajib. Satu. Hak ni ni bukan habat tu juga. Jaga sungguh bab sunat ni jaga sungguh. Tapi dalam bab fardu ain semayang tiba-tiba dia mendahului imam. Kan batal semaya dia. Pak kita ni kadang-kadang banyak juga jenis lagu tu. Bak-bak amalan lain, oh, bak zikir main dia, bak zikir lepas solat punya kuat. Nak jaga benda yang sunat. Tapi dalam masa yang sama dia menyakiti orang yang sedang solat, ngabisingnya dan sebagainya. Dia tak nampak benda tu. Tapi dia dah nampak benda sunat yang dia sedang buat. So perkara-perkara begini, orang awam tertipu, talbis oleh talbis iblis. Dia sangka dia buat benda sunat. Tapi sebenarnya dia menyia-nyiakan ibadat yang wajib atau melakukan perkara yang dilarang. Ada juga yang tidak hadir di masjid dalam pelaksanaan salat fardu secara berjamaah. Tetapi semangat menyesaki, yang ini bersesok-sesok di masjid, pada malam raghaib. Pada malam raghaib. Hmm. Maksudnya, di malam pelaksanaan salat al raghaib itu salat bid'ah yang tidak ada dasar syariatnya. Al-Iz' Ibn Abdus Salam memiliki risalah khusus terkait pengingkarannya atas penetapan kebidahan salat ini. Maknanya dalam bab salat fardu tak pergi. Tiba-tiba dalam bab benda yang Nabi tak suruh ada dia. Ah, ha. Bila lagi yang fardu tak ada. Tapi kalau ajak tahlil sebab ada makan tiba-tiba ada. ha. Ada dia tiba-tiba. Pasal apa? Pak lepas tu ada makan. Ha. Nah, ini talbis. Termasuk dalam talbis. Kalau tidak kerana tahlil pun kadang-kadang lambat benda yang lain yang sunat ada. Bab fardu, bab solat tarawih penuh ramai. Tiba-tiba bab fardu tak ada. Ha tu kurang-kurang yang sunat dah. Ni yang raghaib ni satu benda yang Nabi tak ajar dia tak dia ada. Benda hak Nabi ajar dia tak ada. Ini termasuk dalam bentuk tal talbis. Batu saya katakan sekali lagi, dalam bab agama ni isunya adalah takwa. Sebelum daripada ni kita pernah bacakan talbis iblis bab macam mana Ibnul Jauzi membantah perihal orang sufi yang zikirnya sampai tak sedari. Antara hujah mereka ialah perbuatan yang dikaitkan dengan Salman Al-Farisi bila turun ayat Quran pengsan. Tapi riwayat tersebut lemah. Tidak sabit. Kemudian dia juga berhujah dengan beberapa kumpulan manusia yang bila baca Quran sampai pengsan. Lalu perkara ini dibantah dengan pernyataan Abdullah ibn Zubair ibn Al-Awwam di saat Abdullah ibn Zubair al ibn al Awam didatangi oleh anaknya Amir bin Abdullah ibn Zubair. Dia kata, ayah aku jumpa dengan satu kumpulan manusia yang sangat hebat rasa takut mereka kepada Allah. Sehingga bila mereka baca Quran, mereka pengsan. Kata di Abdullah ibn Zubair, lepas ni jangan pergi lagi kepada kumpulan tersebut. Anaknya hairan, kenapa? Ayah dia jawab apa? Kerana aku telah melihat orang yang lebih bersih hati daripada mereka. Yang ini generasi sahabat. Tidaklah mereka itu baca Quran melainkan. Rasa takut mereka menyebabkan air mata mereka mengalir. Dan juga hati mereka gementar. Sesuai dengan apa yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran. Lalu dia menganggap. Sehingga Sufyan Al-Thawri menganggap perbuatan baca Quran sampai pengsan di da dengan dakwaan terlalu takut kepada Allah itu adalah perbuatan yang melampau atau mengada-ngada. Isunya di mana? Isunya ialah bagaimana kita melihat firman Allah Azza wa Jalla. Interaksi seseorang hamba mesti berkait dengan apa yang Allah Taala perintahkan. Allah Taala sebut dalam Quran wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dami hazanan alla yajidu ma yunfiqun bila mereka dengar apa yang di, bat, diturunkan oleh Allah kepada Rasul mengalir air mata mereka dan sahabat bila dengar hadis seperti hadis Irbad bin Sariyah Nabi bagi peringatan sehingga gementar hati mereka dan mengalir air mata mereka. Tak ada di kalangan sahabat yang bila dengar tiba-tiba pengsan. Sebab tu Ibnul Jauzi kata siapa yang zikir sampai histeria, sampai tak sedar diri, maka itu adalah perbuatan melampau. Kerana apa? Kerana tidak ada perintah pun dalam agama dan tidak ada saranan pun dalam agama untuk berzikir sampai tak sedar diri. Jadi beginilah kita katakan bahawa dalam agama kita kena melihat dasar apa yang Allah Ta'ala suruh. Benda yang Tuhan tak suruh, tiba-tiba dia pergi sungguh buat. Bila benda yang Tuhan suruh, dia tak ada. Maka ini termasuk dalam tal talbis. Eh? Ha. nyiakan ibadat yang wajib. Kadang-kadang kita baca ni pun kena atas batas hidung kita ni. Nah, eh, sungguh. Saya bila nak sebut tadi sahabat-sahabat duduk bincang-bincang macam-macam kita duk berniaga kan, berniaga go tu, berniaga go ni. Jual yoga lah. Jual apa lagi? Air soya lah. Siapa kepek pun nak jual. Ni elan ni beranya. Tapi bukan elan pun. Tapi nak sebutnya satu hari saya jumpa dengan seorang bekah pelajar, anak murid lah. Saya mengajar dia di kolej waktu saya mula-mula balik daripada Madinah dulu. Dia ni orang Cina daripada tanah besar Cina, belajar di kolej Islam antarabangsa Sultan Ismail Petra Kias di Nilampuri, Kelantan. Saya mengajar dia dua tahun, lepas tu dia habis belajar, dia kahwin dengan orang Malaysia. Dan dia pindah ke Kuala Lumpur. Negalah dia sebab dia orang Cina bawa barang daripada China, mari jual sini. Kebetulan masa tu saya pun pindah juga. Tahun 2009 saya pun pindah sini. Lepas tu saya jadi imam dekat Masjid Mustaqim. Sekejaplah. Ha. Ya. Ya. Pada tempoh yang Allah Ta'ala izinkan, rupa-rupanya kawan ni, dia buka restoran uh, Mi Tarik tu, Al-Barakah tu. Ha, dekat dengan Fatimah Gauss tu kan. Ha. Owner dia tu anak murid saya. Saya jumpa dengan dia di masjid. Saya pun tanya dia. Ustaz rasa nak meniaga juga lah. Okay. <laughs> Apa benda barang yang balik daripada niaga daripada Cina, Ustaz boleh meniaga kat sini. Kita tanya dia lah. Konon-kononnya nak meniaga juga lah kita. Dia pun tepuk bau. Dia kata, tak Ustaz. Ustaz dah meniaga dah. Cuma Ustaz meniaga ilmu akhirat. Biar saya je lah meniaga bak dunia ni. Kita kena lagu tu rasa kena atas batas hidung tu eh anak murid kita lagu kata lagu tu nah pasal apa dia kata ustaz peniaga dah tak payahlah peniaga mana saya kata sudah hari ni anak murid dengan ajar kita hari ni hmm. tapi bila dia fikir punya fikir betul lah kadang-kadang kita ada satu benda yang utama dinampakkan ada benda yang kurang utama untuk kita sibukkan diri padanya padahal kita ni banyak dah kerja yang boleh buat hari ni tiba-tiba disibukkan dengan benda yang lain Padahal yang tu lebih aula untuk kita sibukkan diri. Nak menego sikit-sikit tu tak apalah. Tapi siapa bila tanya siapa menego nak cari barang daripada Cina berapa dia nampak macam saya sungguh nak menego tu dia pun tepuk. <laughs> Ustaz nego dah dia tak. Biar saya yang nego bab dunia ni. Saya kata sudah hari ni kena. Ha. <laughs> Jadi begitulah kita. Kadang-kadang kita baca talbis rupa-rupanya duduk pada atas hati hidung kita. Semoga Allah taala jaga kita semua. Baik. <tutuk> inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. <tutuk> Ayb Salahuddin Ayyub meninggal dunia ni. Wah, Salahuddin Ayyub. Eh, Ada cakap palsu. <tutuk> dah sahih dah. Anak dia update. Inna lillahi wa inna ilahi raji'una Baik Begitulah juga sebahagian daripada saya tak tahulah mungkin talbis ataupun tidak ha. Tapi ada seorang bekas pelajar Madinah dulu Bila dia kata Kadang-kadang ha, orang yang nak ganti il ilmu agama ni tak ramai Tapi bila hak dah ilmu agama dia banyak terjun kepada dalam bak politik Tak ada orang ganti So dia kata sibukkanlah diri dalam bak agama ni lebih utama. Sebab hak tu ramai orang nak pergi. Hak ni ni kalau tinggal payah nak cari pengganti. Itu juga sebahagian daripada keutamaan kita dalam melihat bagaimana cara kita nak mendapatkan keuntungan akhirat nanti. Semoga Allah Ta'ala jaga kita semua. Baik. Sambung. Bahkan ada di antara mereka yang rajin beribadah dan sering menangis. Namun dia terus menerus berbuat keji dan tidak mahu meninggalkannya Jika diingatkan atau dinasihati Dia menanggapinya Amalan keburukan diiringi dengan amalan kebaikan Dan bahawasanya Allah maha pengampun lagi maha penyayang Maksudnya dia kata Sebab Nabi kata Wa atbi'il sayyiatal hasanata tamhuha ada satu hadis Nabi kata, iringilah perbuatan buruk dengan perbuatan yang baik. Nesaya perbuatan baik boleh menghapuskan dosa perbuatan buruk. Kita hadis kan? Hadis kan? Amalan baik ni boleh tak menghapuskan amalan yang buruk? Kafarah. Boleh ke tak boleh? Ah, sudah. Nak jawab tak berani dah. Nah. Boleh ke tak boleh? Boleh. Amalan baik boleh menghapuskan amalan buruk. Boleh ke tak boleh? boleh? Jawapan dia boleh. Antara kelebihan beramal dengan amal salih, bukan sekadar mendatangkan pahala, dia juga menghapuskan dosa. Seperti mana bila kita berwudu. Wudu kan menggugurkan dosa. Seperti mana kita melangkah ke masjid, diangkat satu darjat dan dihapuskan satu dosa. Dan Nabi SAW dan Allah Ta'ala kata Innal hasanati yudhi binas sayyiat Sesungguhnya amalan baik boleh menghilangkan amalan buruk Jadi sebahagian daripada orang Dia suka mencampurkan antara amalan buruk dan baik Dan dia bermudah-mudahan dalam bab tu Dengan dalil Tak apa, nanti kita buat baik Google lah dosa tu Dan ini sebahagian daripada bentuk tal Talbis Majoriti mereka berpegang dengan pendapat peribadi sehingga lebih banyak merosak dari memperbaiki. Okey. Hmm. Ya betul. Ah, ha. Lepas tu kita pergi umrah suci lah dosa kita. Ha. Ha, tu elan juga tu. Nasib baik aku tak dengar. Okey. Ha. Jadi, sebahagian daripada mereka berpandangan dengan pendapat pribadi sehingga lebih banyak merosak dari memperbaiki. Ini dalam bab kata-kata dan juga pendapat. Bincang-bincang-bincang pada pandangan saya lah macam ni. Ha, dia anggap begitu. Padahal, kalau dia buat rujukan sikit, dia tanya guru-guru ataupun dia search tengok. Eh, apa pandangan-pandangan mufti dan sebagainya alim ulama yang ada, nampaknya itu lebih baik bagi dia. Aku pernah melihat orang awam yang hafal Quran serta menjalani kehidupannya secara zuhud mengebiri dirinya sendiri padahal perbuatan ini termasuk perbuatan yang sangat keji. Mengebiri yakni buang kemaluan dia. Dia hafal Quran kemudian kerana tak nak melakukan perbuatan dan tak nak bercampur dengan wanita akhir sekali dia Bagaimana kata? Kasih ke bahasa kita? Ya, kasih. Dia potong kemaluan dia kerana tak nak terlibat dengan uh, dosa syahwat. Padahal perbuatan potong tu sebenarnya termasuk perbuatan yang dilarang dalam agama. Baik. Itu sebahagian daripada talbis terhadap orang awam. Yang seterusnya. Talbis atas orang awam terkait majlis zikir. Iblis berhasil mengelabui banyak orang awam pada saat menghadiri majlis-majlis zikir. Di situ mereka menangis, namun mereka sudah merasa cukup dengan itu sahaja. Pasalnya mereka menduga bahawa tujuan utama hanya menghadiri majlis zikir dan menangis. Saya pernah jumpa, bukan, bukan pernah jumpa. Pernah dengar satu khabar ada satu orang keluarga lah family dulunya dia bergabung dengan ahli sunnah belajar sunnah dengan asatizah kita hebat cerita lama dah ni tapi apabila dia menghadiri majlis ilmu dia rasa biasa je tak feel tak ada feeling dia kata tapi bila dia pergi dalam majlis-majlis zikir ahli bid'ah ah, dia rasa ada feel nangis Duduk bertafakur, semayang malam, tutup lampu, zikir pula lampu berbalam-balam. Dengan suara yang mendayu-dayu dan syahdu, akhirnya mereka semua menangis. Lalu penghujung majlis itu dia merasakan, inilah majlis zikir yang menenangkan hati. Dan akhirnya dia keluar daripada kumpulan sunnah. Bergabung dengan kumpulan zikir tersebut kerana menganggap majlis ilmunya ahli sunnah adalah majlis ilmu yang kaku dan tidak ada perasaan, tidak ada tidak menyentuh jiwa. Sebaliknya majlis zikir mereka diiringi dengan doa, rayuan, syahdu sehingga akhirnya mereka menangis kerana Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebahagian daripada talbis berlaku pada sudut itu. Dan ini yang disebut oleh Ibnul Jauzi. Saya cerita realiti hari ini pun ada. Zaman dulu pun ada. Pasalnya mereka menduga tujuan utamanya menghadiri majlis zikir hanya sekadar untuk berzikir dan mena menangis. Dugaan demikian muncul kerana mereka belum tahu atau belum mendengar keutamaan majlis menghadiri majlis-majlis majlis zikir. Andai saja mereka tahu bahawa tujuan utamanya adalah mengamalkan ilmu kita pergi majlis zikir ni tujuannya nak beramal dengan ilmu bukan sekadar nak zikir ada orang ni zikir Allah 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 ilmu mana yang ajar zikir macam tu nah sampai-sampai menyatu dengan Tuhan tu yang tu ajaran macam-macam tu so kita kata bukan sekadar zikir sebaliknya majlis zikir adalah untuk kita beramal dengan ilmu Zikir yang mana diperintahkan untuk kita? Eh? Kadang-kadang imam dengan bangganya dia baca, aku sedekahkan zikirku, pahala zikir itu kepada Nabi, kepada sahabat, kepada tabi. Oh, besar sangat dia. Siapa dia sedekah pahala ke Nabi? Betul tak? Eh? Tadi lepas maya isyak saya duduk, lepas maya maghrib, maya maghrib tadi. Panjang pula zikir terimam imam ni saya kata. Rupa-rupanya sekali dengan pakej la ilaha illallah dah tahlil. Lepas tu dia doa pula Melayu. Ya Allah aku hadiahkan pahala tahlilku kepada Nabi, kepada para sahabat, kepada para tabi'in. Oh hebat sangat dia. Nabi tu dia lagi sedekah pahala. Andai kata dia tahu dia sangat berhajat kepada pahala. Nescaya dia patut mengikuti petunjuk Nabi SAW dalam beramal. Ini sebahagian daripada bentuk talbis. Itu bukan sekadar nak zikir, tapi kita nak berzikir dengan ilmu. Macam tadi lah kita kata, bukan sekadar nak pergi salat, tapi salat dengan panduan yang diajar oleh Nabi. Jangan sampai dia salat, dia lebih dulu daripada imam. Dan dia rasa, oh aku hebat sebab aku tahu dah tak iman warga pun. Nah, tu nak rokok je, ya? aku tahu dah tak nak rokok, aku, aku rokok siap-siap. Siap. Nah, bunyi nafas tu tak keluar lagi Allahu Akbar, bau A ah, pun bangun dah eh. Oh dia rasa aku hebat sebab aku boleh predict dah tak ni rokok kau nak sujud. Itu sebenarnya kejahilan. Okey. Baik. Andai saja mereka tahu bahawa tujuan utamanya adalah mengamalkan ilmu dan jika seorang tidak mengamalkan ilmu yang dia dengar, justru semuanya itu hanya semakin menghujah dan menyudutkan dirinya. Aku mengenal sejumlah orang yang rutin menghadiri majlis zikir sejak beberapa tahun silam. Mereka terbiasa menangis dan bersikap khusyuk. Namun tidak seorang pun dari mereka ada yang mengalami perubahan tingkah laku. Mereka tetap mempraktikkan riba, menipu dalam jual beli, tidak mengetahui rukun-rukun salat, mengunjing sesama muslim dan durhaka terhadap orang tua. Ada juga orang kalau kita tengok tempat kita sibuk dengan majlis zikir. Kita tengok dia tergambar padanya sifat orang panggil khusyuk dan tergambar padanya mungkin rasa menangis dalam zikir. Tapi lisan mereka tidak segan untuk menyatakan kedustaan terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan-ucapan mereka dan sebaran-sebaran mereka terhadap hadis-hadis palsu. Ini semua adalah talbis, bentuk talbis. Padahal bila berdusta terhadap Nabi itu dosa paling antara dosa yang besar. Berdusta atas nama Nabi. Tapi dia disibukkan dengan zikir. Sampai sepuluh ribu, sapa seratus ribu, ada sampai sejuta. Nabi tak suruh pun. Satu. Yang kedua, sifat khusyuknya tu hanya pada zikir dia sahaja. Tapi sifat takut kepada Allah, bila dia berbicara, fatwanya menyimpang. Kata-katanya uh, menyesatkan. Kemudian mereka dengan sewenang-wenangnya berdusta atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga Allah menjauhkan kita dari talbis sebegini. Orang-orang ini telah tertipu oleh iblis. Iblislah yang membuat mereka beranggapan bahawa menghadiri majlis zikir dan menangis dapat menghilangkan dosa-dosa yang pernah dilakukan. Iblis juga yang memperlihatkan pada beberapa orang itu bahawa berteman dengan ulama dan orang-orang saleh akan melindungi diri dari keburukan. Iblis pula yang menyibukkan sebahagian lainnya supaya menunda-nunda bertaubat sehingga mereka terus-menerus menunda-nundanya bahkan iblis menjadikan satu kelompok dari mereka menganggap angin lantas terhadap ilmu yang didengar angin lantas terhadap ilmu yang didengarnya sehingga mereka pun tidak mengamalkannya Dianggap ilmu tu hanya sekadar halwa telinga sahaja dan mereka pun tidak mengamalkan apa yang mereka belajar muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian sebab itu dalam bab taufik ni kita sangat-sangat kena minta dengan Allah dan isti'azah berlindung daripada godaan iblis ni kena senantiasa baca ni sebab kita tak tahu disangka kita selamat. Padahal dalam sangkaan itulah kita terjerumus dalam tipu dayanya. Kita sangka kita okey. Padahal mereka sedang bertepuk tangan dengan apa yang sedang kita lakukan. Sebab itu mintalah hidayah dan petunjuk dari Allah Subhanahu al -haqqa ah, wa taala. Allahumma arinal haqqo haqqan warzuqna tibaa'ah wa arinal baathila baathilan warzukna ijtinaabah. Semoga Allah Ta'ala tunjuk kebenaran sebagai kebenaran Dan jadikan kita orang yang mengikuti kebenaran Serta Allah tunjuk kebatilan sebagai kebatilan Dan jadikan kita orang yang menjauhi kebatilan tersebut Dan kita sangat-sangat berhajat kepada bantuan dari Allah Ya Hayyu Ya Qayyum Bi Rahmatika Aslih li sya'ni Kullahu wala takilni ila nafsi tarfatain ini semua perkara-perkara yang kita kena minta sungguh-sungguh dengan Allah Subhanahu Wa Taala sebab tu hidayah taufik ni Allah Taala wajibkan kita baca setiap hari minta sungguh dengan Allah dalam Fatihah kita tu biar kita ni mendapat hidayah sebagaimana Allah bagi kepada orang-orang yang Allah beri nikmat Bukan orang-orang yang Allah murkai dan bukan juga jalan orang-orang yang sesat. Inilah mahalnya hidayah. Dan saya juga sangat-sangat kita kata pun, takut. Di saat kita berbicara tentang kesesatan orang lain. Bukanlah kita saat itu ada satu jaminan dari Allah bahawa kita tak sesat. Melainkan bila kita berpegang teguh dengan Al-Quran dan juga As-Sunnah itu pun kita kata berpegang teguh dengan al-quran dan as sunnah tu berapa persen? Baru berapa persen baru? Kadang-kadang baca quran pun kita gagal. Baca zikir pagi dan petang pun kadang-kadang ada hari kita gagal. Baca salat berjamaah pun kadang-kadang kita ada gagal. Nak banding dengan salafus salih sungguh-sungguh mereka. Ada orang kampung je. Kadang-kadang orang kampung Baru ni saya berbicara masalah kadang-kadang kita kan ilmu kalam. Bila kita bahaskan tentang akidah, kadang-kadang akidah paling selamat ni akidah orang awam. Akidah orang awam, dia tak terjun kepada perbahasan ahli kalam. Dia hanya tahu Allah Tuhan dia. Nabi Muhammad Rasul dia. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu ah. Dia berdasarkan Al-Quran, kada tu ya. Tapi kita tengok dia duduk jadi masjid, baca Quran, datang awal, balik lewat, lepas tu pergi kerja, lepas tu pergi cah, bagi, balik awak balik, balik makanan kepada keluarga. Cukup waktu balik semula. Orang biasa. Tidak dikenali di kalangan orang awam. Tidak dikenali di kalangan orang-orang kebanyakan tapi boleh jadi di sisi Allah dia sangat terkenal. Wallahu taala alam. Kita tak tahu. Kita tak tahu, tapi ukurannya ialah pada apa yang Allah taala perintahkan dan itulah namanya takwa. Ya, bukan pada retorika yang ada. Ya, semoga Allah taala jaga diri kita dan doa-doakanlah. Saya pun doa kepada semua sahabat-sahabat. Para jemaah yang ada tolong juga doakan saya dan kita sama-sama mendoakan satu sama lain agar Allah Subhanahu Wa Taala mentaufikkan kita kepada apa yang dia suka dan apa yang dia, yang dia redha. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afaf wa al ghina. Minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala agar kita ni terpandu dan terpandu terpandu. Jangan sampai kita ni tertipu dalam keadaan kita tak sedar. Tertipu dalam keadaan tak tak sedar. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Talbis iblis yang terusnya adalah terhadap pemilik harta Cuma dalam bab pemilik harta ni agak panjang sikit perbahasan dia ni Ni oh, ada berapa muka surat ni ada pak muka surat lebih kurang jadi oleh kerana dia panjang ni kita sambung pada masa akan datang lah pula nah. Ha. Ha. Mudah-mudahannya Allah Subhanahu Wa Taala bagi rezeki lagi kepada kita untuk baca dan dalam masa yang sama untuk kita memperbaiki diri kita sesuai dengan apa yang kita tahu dan apa yang kita belajar. Allahu Akbar. Kadang, kadang bila baca tu macam saya sebut tadi kena atas butir kita. Kitalah tu hak kita baca tu. Belum kita tahu orang lain, kitalah tu. Banyak kita baca ni kadang-kadang bila kata Allahu Akbar. Kita sendiri pun masih jauh daripada apa yang Nabi SAW ajarkan sepenuhnya kepada para sahabat. Kadang-kadang bila kita baca hadis kan. Cuba kita berhati dalam banyak-banyak hadis yang kita baca tu. Banyak tu kena kalau kita buat ke kena kalau kita tak buat. Baca-baca, eh aku tak buat lagi orang ni. Baca tu pula, aku tak buat lagi juga. Baca lagi, tak buat lagi juga nak siapa kita buat, Alhamdulillah ni buat, jangan eh? ha, jadi benda-benda macam tu lah yang kita anggap satu peringatan Allah kepada kita dan sama-sama kita muhasabah diri kita dalam masa yang sama kita berusaha sedaya upaya untuk kita memperbaiki diri kita kepada apa yang Allah suka dan apa yang Allah reda dalam masa yang sama kita sedar untuk selamat daripada tipu daya Iblis jalannya ialah kembali kepada petunjuk Al-Quran dan juga As-Sunnah. Dahulukan yang awla, yang lebih utama daripada yang kurang utama. Yang wajib lebih utama daripada yang sunat. Yang sunat pahala berganda lebih besar daripada sunat yang biasa-biasa. Termasuklah juga kita ni pada bulan Muharram. Ingat. Saya ingatkan diri saya dan tuan-tuan sekalian. Kadang-kadang bila saat masuk je Muharram, orang duduk sambut satu Muharram. Tapi dia lupa, Nabi tak sambut satu Muharram. Sebaliknya, Nabi bersungguh pada sepuluh Muharram. So, biarlah keutamaan kita pada apa yang Nabi lihat sebagai utama. Jadi, kita minggu depan, sepuluh Muharram jatuh hari Kamis. Eh, jadi hari Jumaat. Sembilan hari Muharram jatuh hari Kamis. Ini keutamaan yang ada depan hari kita. Eh, Kamis dan Jumaat. Eh, Kamis dan Jumaat. Jadi, pakak-pakak kita letak. Ini yang utama dalam agama. Jadi mana utama kita utamakan. Hak kurang utama kita kurangkan. Tak apa. Jadi kalau seorang tu dia nak puasa Selasa Isnin, alhamdulillah. Sebab puasa dalam Muharram tu baik. Tapi keutamaan dalam banyak-banyak hari, kata Abdullah Ibnu Abbas, tidak ada hari Nabi ternanti-nanti untuk berpuasa padanya lebih daripada 10 Muharram. Dan tidak ada bulan yang Nabi ternanti-nanti untuk berpuasa padanya lebih daripada bulan Ramadhan. Ia besarnya kelebihan, keutamaan 10 Muharram yang juga dikenali sebagai hari Ashura. Dan hidupkanlah dia sunnah pada hari tersebut kerana inilah peluang untuk kita membezakan diri dengan ahli bid'ah. Iaitu sebahagian daripada mereka meratapi tatbir menyakiti tubuh, memukul tubuh, kukul dengan pisau sampai keluar darah pada 10 asyura kerana mereka meratapi kematian Hussein sebahagian daripada lagi mereka bergembira satu melampau dalam bersedih satu lagi bergembira sehingga buat jamuan dan buat bubur pada tarikh 10 hari bulan Muharram sebaliknya ahli sunnah tidak berkabung tidak bergembira sebaliknya sunnah pada hari tersebut adalah berpuasa jadi ini cara kita beragama beragama mengikut kacamata dan petunjuk-petunjuk daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka zahirkanlah ha, amalan sunnah pada hari kita nak berbeza dengan ahli bidah ah. dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kelebihan yang besar kepada para pendukung sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan pakak-pakaklah kita sebarkan sunnah ni kepada sahabat-sahabat dan kenalan-kenalan kita. InsyaAllah, kalau fitrah manusia itu cenderung dan suka kepada sunnah. Biasanya bila kita cerita tentang sunnah, orang boleh ikut. Melainkan apabila fitrah dia ni mungkin dah orang panggil dia hasud dan sebagainya, dia jadi tak suka. Tapi pada asalnya bila sebut ni Nabi buat, dia akan seronok, dia akan suka. Sebab fitrah orang beriman, mereka mencintai Allah dan juga Ra wasul. Wallahu taala alam apa yang baik dari Allah Subhanahu wa taala, yang tidak baik, yang lemah, yang kurang adalah dari kekurangan saya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati kita semua. Dan inilah yang ilmu yang patut utama dan kita dahulukan untuk belajar. Dan tidak disibukkan dengan ilmu perbahasan uh, yang kita panggil sebagai ilmu kalam yang sibuk dengan benda-benda yang tidak diajar dan tidak diperintahkan oleh baginda Nabi SAW. Sehingga akhirnya, berakhir dengan kebingungan. Itu yang kita termasuk dalam talbis iblis yang ada pada orang-orang uh, yang berilmu, sehingga sibuk dengan benda-benda yang tidak ada uh, saranan dalam agama dan mereka tenggelam dalam ilmu kalam. Natijah akhirnya, menolak apa yang Allah Ta'ala wahyukan ataupun mengubah tafsiran mengikut kesesuaian yang mereka sangka dan meninggalkan perbahasan dan juga keimanan para salafus salih berkaitan dengan ayat-ayat Allah Subhanahu SWT. Itulah yang dapat kita nasihatkan diri dan seluruh sahabat sekalian. Moga Allah Ta'ala Allah Taala jaga kita semua. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته